Pakitaw. Di Indonesia nga habis para penghuni Melayu, saya dapatkan agam pieng. Ini tsunami semua rakyat. Negeri, maju berbaca, bantu kepelis. Saudara-saudara untuk kalian. Saya nak buktikan kepada tuan-tuan. Sebenarnya semua rakyat harapkan perubahan. Selepas saya menang, esok hari tuan-tuan dapat puan. Ali Ahmad datang dengan saya, tanya, bolehkah saya lantik dia jadi ketua JKK, hewan? Mereka pun ingat kita menang. Lepas itu, ada pelajar tuan-tuan, pelajar sekolah menengah, SMS saya, tanya saya, abang sudah menang, besok perlu pergi sekolah ke tidak? Pelajar sekolah menengah pun ingat kita menang, tuan-tuan. Semua rakyat Malaysia harapkan kita menang. Tetapi kita tidak menang bukan sebatas sokong. Sebab SPR People. Tuan-tuan, macam mana SPR People? Saudara-saudari sekalian, BN tipu, SPR tipu. Dulu kita ada kapal selam daripada selam. Lepas itu ada kapal terbang daripada terbang. Lepas itu ada menteri wanita bukan wanita. Akhirnya kita ada tawar kekal yang tidak kekal. Itulah sebab SPR. Bila kerja kita, pekerja kita minta bolang 13, dia tak bagi. Minta bolang 14, tak bagi. Bila bagi, dia kata tak ada salinan. Tuan-tuan dan puan-puan, ini semua petik SPR dan PN tipu. Tetapi mengapa pentingnya kita nak adakan himpunan hitam? Kerana kita nak bagi tahu rakyat jelata bahawa kalau dia nak tipu kat media, dia nak tipu di mana-mana pun, rakyat yang hadir di himpunan akan membuktikan bahawa kita sebenarnya, kita yang menang daripada rakyat. Betul tidak? Hidup freedom! Hidup rakyat! Reformasi! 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 Terima kasih.